kaki kerbau, ha? Kulit kaki kerbau. Sebab apa kita kena bakar bang benda ni? Buang bulu, buang bulu. Oh, buang bulu, ha. Saya YouTube, ha. Jenar Rashid Ahmad ada. Kita masuk live dia, dia tak masuk live kita. Dia tak ada masa lah. Sibuk. Karyawan, negarawan. Kaki kerbau. Saudagar pisau kita. Effort. Ah, yang main. YKK. Ah, ini tuan zip YKK. YKK. ikan rebus. Ikan rebus untuk si kucing ni, ha. Ha, dia orang baru lepas bersalin. Dia ada anak dua. Kaki kebau. Kaki kebau bukan untuk kucing lah. Lain-lain barang yang kita perlukan. Kapur sirih. Kapur sirih. YKK. YKK. Kalau YKK tu start cerita piramid tu. Kawai dia pun 22. 22? Polis lah. Kawai dia 22. Kau nak makan tu kaki.
Dia kita body free je. Tu sampai basah baju tu. Ya, ha. Tak ada masa buat tu, dia orang tak ada ni. Tengok makan tengok. Oh, siap masak deh. Oh, deh. Tak boleh ke? Dia rasa kau. Masa tu lah mengidam ah. Ha. Tak payahlah mengidam ni. Ha. Dia lah cara teknik dia kan. Gila kan jaket Kelantan ni. Ha, dia tak dia kan selalu je tu kan. Selalu macam tu kan. Tak tahu. Ah, dah jadi sup mana ada orang geli dah bang. Betul. Orang tiba-tiba mengidam. Ada yang cakap 5 tahun dah mengidam, cari tak jumpa. Padahal kat ini KL wah. Nak apa semua ada. Dia boleh kata 5 tahun cari tak jumpa. Ha. Kalau tak keluar duit dia. Aneh.